Okay, Assalamualaikum, salam sejahtera. So, untuk video kita kali ini, kita akan tengok soalan sesi Disember 2016. Okay, soalan kali ini diberi kepada kita dalam bentuk raw data. And then, dia minta kita construct dulu frequency distribution table. And then, baru kita perlu construct OGIF. Dan last sekali, baru dapatkan median daripada OGIF yang kita lukis. Okay, jadi kita kena construct frequency distribution table dululah. Okay, so untuk construct frequency distribution table, first step kita mesti dapatkan dulu range data kita. So nak dapatkan range untuk data kita, kita mesti tahu the highest value dan the lowest value. Jadi kalau tengok dalam kita punya data, raw data ni, the highest value kita adalah 189. Okay, dan kita tengok pula the lowest value kita adalah 163. Okay, so kita boleh dapatkan range. Formula range mudah je. Formula dia adalah the highest value minus the lowest value. So 189 tolak 163, kita dapat jawapan dia 26. Okay, so itu adalah range untuk data kita. Step seterusnya, kita perlu dapatkan number of class. Okay, tadi step pertama, sekarang step yang kedua, kena dapatkan number of class. Okay, dalam soalan dia dah bagi frequency table which contains 5 classes. So number of class kita 5 lah, kita boleh terus tulis. Okay, step yang seterusnya, kita kena dapatkan size of class. Okay, so formula dia adalah range divided by number of class. Okay, so kita punya range tadi kita dah dapat 26 bahagi number of class kita adalah 5. Okay, so 26 bahagi 5 kita dapat 5.2. Okay, jadi 5.2 size of class kita tak boleh ambil dalam bentuk perpuluhan. So kita kena bundarkan dan kita ambil the maximum value. Kalau bundarkan dia jadi 5. So maximum value dia adalah 6. Okay, sebab 5.2 lebih daripada 5. So ambil 6. Jadi ni adalah step by step sebelum kita construct frequency distribution table. Okay, so kita ada dua kolom dekat sini. Jadi first column kita akan letak class, ataupun kita tahu class kita sekarang ni adalah height. And then untuk kolom yang kedua kita letak frequency. Okay, so untuk class of height, untuk first class kita akan start dengan the lowest value. So 163 hingga, okay, macam mana nak tahu hingga ke berapa? So kita tengok kita punya size of class. Jadi kita akan buat 163 tambah 6, tapi mesti tolak 1. So kita dapat 168. Ataupun kita boleh kira guna jari manual, 163, 164, 165, 166, 167, 168. So ada 6 size of class kita. Okay, seterusnya kelas seterusnya start dengan 169. Samalah 169 tambah 6 mesti tolak dengan 1. So kita dapat 174. Okay, kelas seterusnya start dengan 175 tambah 6 tolak 1, kita dapat 180. Next class 181 tambah 6 and then tolak 1, kita dapat 186. Dan seterusnya 187 hingga 187 tambah 6 tolak 1, kita dapat 192. Okay, so ni kita punya
Kelas lah, macam mana nak tahu stop dekat mana? Kita tengok pada number of class, ada 5. So 1, 2, 3, 4, 5 bilangan kelas kita. Dan kita kena pastikan the highest value kita 189 berada di dalam kelas yang terakhir ni. So 189 berada di antara 187 hingga 192. Okay, sekarang kita kena isi bahagian frekuensi. So nak isi bahagian frekuensi, kita kena kira satu-satu lah. Okay, jadi nak senang, yang mana awak dah kira, yang mana awak dah ambil, awak potong. Okay, guna pensel pun boleh. So untuk first class 163 hingga 168, so kita kira lah 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, so 6 untuk kelas yang pertama, 163 hingga 168. Okay, seterusnya 169 hingga 174. Okay, kita ada 1 sampai 174, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, so ada 7 untuk kelas yang kedua. Jadi untuk kelas yang seterusnya pun kita boleh kira manual lah, kira satu-satu dan completekan kita punya table. Okay, so bila dah complete, kira balik total untuk frekuensi 6, 7, 8, 5 tu pastikan betul lah sama dengan 30, sebab dalam soalan dibagi tahu the height of 30 students. Okay, jadi kalau soalan minta frekuensi distribution table, inilah kita punya frekuensi distribution table. Okay, seterusnya soalan minta kita draw and or give. Jadi macam yang saya bagi tahu dalam video sebelum ni, untuk OGIF kita mesti ada 2 benda. Yang pertama, class boundary, dan yang kedua, CF, cumulative frequency. Jadi untuk first class 163, kita tambah dengan nombor sebelum dia 162, dan bahagi 2 kita dapat untuk lower boundary dia adalah 162.5, hingga 168 tambah 169 bahagi 2 kita dapat 168.5. Okay, next class 168.5 hingga 174 tambah 175 bahagi 2 kita dapat 174.5. Okay, so kita boleh lengkapkanlah kelas boundary untuk kelas yang seterusnya. Okay, and then untuk cumulative frequency pun sama. Kita ada 6, 13, tambah 8, 21, 26 dan last sekali 30. Okay. Okay, jadi kita nak lukis OGIF. So untuk x-axis class boundary kita akan ambil daripada the lower boundary of first class. Kita ada 162.5. And then kita akan ambil semua upper class boundary. So 168.5. Next class 174.5. Kelas seterusnya 180.5. Dan kita ada 186.5. Dan kelas yang terakhir kita ada 192.5. Jadi x-axis ni adalah untuk class boundary. Okay, untuk y-axis kita akan guna CF, cumulative frequency. So soalan tak bagi scale, jadi depends lah pada awak nak guna scale berapa. Janji graph tu logik lah. So 5, saya guna 2cm to 5 unit. So 5, 10, 15, 20, 25, 30. Okay, so CF kita highest value dia 30. So boleh stop lah sampai 30. Okay, dan jangan lupa tulis tajuk untuk kita punya graph. So saya just tulis height of 30 students. Okay, kalau awak nak tulis panjang pun boleh ikut daripada soalan tadi lah. Okay,
And then next step, kita plotkan nilai CF bagi setiap kelas boundary. Jadi 162.5 start daripada kosong. Okay, and then untuk first class 168.5 kita start dengan 6. 174.5 untuk kelas yang kedua, nilai dia 13. Okay, and then untuk kelas yang ketiga 180.5, nilai dia 21. Okay, seterusnya kita ada 186.5, nilai dia 26. Dan untuk last class kita ada 192.5, nilai dia adalah 30. So plotkanlah setiap point yang ada, and then kita sambungkan setiap titik kita. Okay, pastikan graf kita smooth lah dan ada tajuk. Okay, jadi kita dah selesai lukis OGIF. Soalan seterusnya minta kita dapatkan median daripada OGIF yang kita dah lukis. So median macam biasa kena dapatkan dulu n/2. So n kita 30, bahagi 2 kita dapat 15. So kita akan tengok pada OGIF kita pada observation yang ke-15. So tengok pada bahagian cumulative frequency. Okay, and then 15 kita berada di sini. So kita gariskan daripada y-axis ataupun daripada cumulative frequency, gariskan hingga ke graf OGIF kita. Okay, and then tarik pergi ke bahagian class boundary. Daripada graf tu tarik ke class boundary, ke x-axis. Okay, dan kita kena dapatkanlah nilai median kita berapa. Okay, so nak dapatkan nilai median kita guna kalkulator. So garisan kita berada di antara 180.5 dengan 174.5. So kita tolakkan, kita dapat 6. Okay, and then kita bahagi dengan 10 sebab ada 10 kotak kecil, 0.6, dan darab dengan garisan kita berada di point yang kedua. So darab 2 dapat 1.2 dan tambah balik dengan 174.5. So kita dapat 175.7. Okay, jadi median daripada OGIF kita sama dengan 175.7. Okay, so itu saja untuk video kali ini. Kita jumpa lagi dalam video seterusnya dengan soalan bagi sesi yang lain. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.